الفتون. الزم باب ربك واترك كل دون، واسأله السلام من دار الفتون. لا يضيق صدرك فالحديث يهون، الله المقدر والعالم شؤون. فكرك واختيارك داهما وراك، والتدبير أيضا واشهد من براك. مولاك المهيمن إنه يراك، فوت له أمورك واحسن في الظنون. الله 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 الله، لا يكثر همك ما قدر يكون. الله الله الله، لا يكثر همك ما قدر يكون. الأول وكيف قوله ذي الحماك، يعترف على الله الذي خلق. الأول وكيف قوله ذي الحماك، يعترض على الله الذي خلق. وقضى وقدر كل شيء بحق، يا قلبي تنبه واترك المجون. الله الله الله، لا يكثر همك ما قدر يكون. الله الله الله، لا يكثر همك ما قدر يكون. قضى من تعالى بالرزق القوام، في الكتاب المنزل نورا للأنام. قضى من تعالى بالرزق القوام، في الكتاب المنزل نورا للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام، والقنوع راعى والطمع جنون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الله لا يكثر همك ما قدر يكون. انت والخلائق كلهم عبيد، والاله فينا يفعل ما يريد. انت والخلائق كلهم عبيد، والاله فينا يفعل ما يريد. همك واتمامك ويحك ما يفيد، القضاء تقدم فاغنم السكون. الله الله، لا يكثر همك ما قدر يكون. الله، لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك لا يصل إليك، والذي قسم لك حاصل لديك. الذي لغيرك لا يصل إليك،
شرع المصون شرع المصطفى الهادي البشير ختم الأنبياء البدر المنير شرع المصطفى الهادي البشير ختم الأنبياء البدر المنير صلى الله عليه الرب القدير فرح الصبا ملاك بالوصول لا يكثر همك ما قدر يكون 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 طريق خير الورى دعوة إلى الله دوام masih boleh melepas rindu. Dapat buat aktiviti juga. Tengok keadaan sehat sama pelajar pun seronok, sejuk hati. Alhamdulillah. Mudah-mudahan semuanya makin sehat. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah. Ya khair. لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم. قال للإمام القطب الحبيب عبد الله بن آل الحداد في كتابه رسالة المعاونة والمظاهرة والمؤازرة للراغبين من المؤمنين في سلوك طريق الآخرة إلى أن قال رضي الله عنه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وعليك بمعاملتهم بالعدل والفضل. أما العدل فهو أن توفيهم حقوقهم التي أوجبها الله لهم عليك من النفقة والكسوة والمعاشرة بالمعروف
ومن العدل الواجب أن تردع بعضهم عن ظلم بعض وتقتص وأن تقتص لمظلومهم من ظالمهم. وفي الحديث إن العبد يكتب جبارا وما يملك إلا أهل بيته يعني فيجور عليهم. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, dan hendaklah kamu bermuamalah dengan mereka. Mereka di sini yang dimaksudkan adalah rakyat yang umum. Siapakah rakyat yang umum? Semalam kita bahaskan kalau rakyat ini ada dua. Ada rakyat yang khusus dan rakyat yang umum. Adapun rakyat yang khusus adalah mata, telinga, perut, kemaluan, lidah, tangan, dan kaki. Ini rakyat kita yang perlu kita jaga. Ini rakyat yang khusus. Adapun rakyat yang umum adalah orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala jadikan mereka tanggungjawab kita dalam pendidikan, dalam tarbiyah, dalam nasihat, dalam belajar, dalam nafkah, dalam perlindungan. Seperti anak adalah rakyat kepada orang tua, isteri rakyat kepada suami, hamba sahaya atau membantu rakyat kepada majikan. Dan kiaskan kepada sesiapa sahaja yang tanggungjawab mereka itu kembali kepada kita, termasuk anak yatim, maka menjadi rakyat kepada kita. Ini rakyat yang umum, merangkumi tanggungjawab kita kepada orang lain atau orang lain terhadap kita. Dan dalam hal ini, baik ini melibatkan kepada keluarga atau orang lain yang di bawah jagaan kita. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, terhadap rakyat umum ini, hendaklah kamu bersikap adil dan bersikap ihsan atau bersikap al-fadl. yakni bersikap pemurah, bersikap baik, bersikap adil, dan juga bersikap pemurah atau baik. Ammal adlu, adapun kamu bersikap adil kepada mereka, hendaklah kamu memenuhi hak mereka yang telah Allah wajibkan kepada kamu, seperti nafkah, pakaian, dan bergaul dengan baik kepada mereka. Itu bahagian daripada sikap adil kepada orang yang menjadi tanggung jawab kita, memberikan nafkahnya, makan minum, pakaiannya, dan berlemah lembut kepada mereka atau bergaul dengan pergaulan yang baik kepada mereka. Tidak kasar, tidak zalim, tidak jahat. Nah, kemudian kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, wa minal adli, dan bersikap di antara sikap adil kepada mereka itu, hendaklah kamu mencegah mereka daripada berbuat zalim kepada yang lain. Dan kamu menuntut hak terhadap orang yang dizalimi kepada yang zalim. Macam mana? Kalau di antara sikap adil terhadap rakyat atau terhadap orang yang ia menjadi amanah kepada kita dalam tanggung jawabnya, seperti tanggung jawab orang tua terhadap anaknya, maka dalam hal ini orang tua hendaklah adil terhadap anak. Tidak boleh melebihkan satu daripada yang lain. Tidak adil terhadap anak, maka ia adalah sebagai seorang pemimpin yang tidak adil kepada rakyat. Orang tua yang tak adil kepada anaknya, orang tua itu adalah pemimpin yang tidak sempurna karena tidak menjalankan tugasnya untuk berlaku adil terhadap anak-anak.
Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sawwu baina auladikum fil atiyah." Hendaklah kamu berlaku adil dalam pemberian terhadap anak-anak kamu. Orang tua diperintahkan, syariat campur tangan dalam hal ini. Bukan bermakna orang tua punya anak, maka dia boleh berbuat apa saja. Tidak. Dalam hal ini ada undang-undang agama yang memandu orang tua bagaimana bertanggung jawab terhadap anaknya. Syariat dalam hal ini mengatur keseluruhan perbuatan tindakan manusia, hatta terhadap diri mereka sendiri, apatah lagi kepada orang lain. Dalam Al-Quran Allah berfirman, "Wala tulqu biaidikum ila tahlukah." Kamu jangan campakkan diri kamu kepada kebinasaan. Walaupun badan kita sendiri, walaupun diri kita sendiri, tak boleh kita lukai diri, tak boleh kita membahayakan diri sendiri. Ini terhadap diri sendiri saja tak boleh, apatah lagi kepada orang lain. Tak boleh zalim kepada diri sendiri, apatah lagi kepada orang lain. Faham tak? Hal di dalam ketika ada seorang yang dia ingin beribadah, ibadahnya lebih daripada kemampuan tubuh badannya, maka Nabi larang, Nabi tegur. Badan kamu ada hak kepada diri kamu, ada hak rehat, ada hak makan, ada hak untuk dia dapat keselesaan. Maka dalam hal ini kalau pada diri sendiri syariat itu campur tangan, apatah lagi kalau terkait dengan orang lain, termasuk kepada ahli keluarga. Dalam hal ini, orang tua terhadap anak bertanggung jawab. Tak boleh hanya punya anak, dia boleh buat apa saja kepada anaknya. Sawwu baina auladikum fil atiyah. Hendaklah kamu adil dalam mengagihkan pemberian kepada anak-anak kamu. Kalau aku boleh memberikan pemberian kepada anak-anak dengan pemberian yang lebih, aku berikan anak perempuan lebih daripada anak laki-laki. Tapi karena perintahnya karena adil, ya adil. Dalam hal ini, bahagian daripada adil terhadap orang yang kita jaga adalah adil dalam pemberian dan melarang mereka berbuat zalim satu dengan yang lain. Kita kena beritahu kepada anak-anak kita, kepada keluarga kita, tidak boleh zalim kepada orang lain. Ayah tak boleh zalim kepada anak, anak tak boleh zalim kepada orang tua. Adik-beradik tak boleh juga zalim satu kepada yang lain. Fahim dong. Oleh hadza baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis, ada seorang hamba itu akan ditulis oleh Allah sebagai jabbar. Jabbar ini sebagai orang yang kejam, yang zalim dalam mengurus tadbir, di dalam memerintah. Dia pemimpin yang zalim, tapi yang dimiliki rakyatnya siapa? Rakyatnya hanya ahli keluarganya saja. Innal abda yuktabu jabbaran. Seorang hamba akan dicatat sebagai seorang yang zalim, penguasa, pemimpin yang zalim. Walaupun dia tidak memiliki kecuali ahli keluarganya sahaja yang dipimpin. Bermakna dalam hal ini, ketua keluarga akan bertanggung jawab kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Adakah dididik dengan betul anaknya atau tidak? Adakah istrinya dididik dengan betul atau tidak? Adakah hasil nafkahnya halal atau tidak? Adakah pakaian yang digunakan daripada sumber yang halal atau tidak? Faham dong? Oleh hadza perlu mendidik kepada anak-anak supaya tidak zalim kepada yang lain, dan bila mana ada anak yang zalim kepada yang lain, hendaklah dituntut haknya. Bila mana ada abang ambil hak adik, dalam hal ini orang tua sebagai ketua keluarga di situ kena kembalikan hak si adik yang diambil dan dirampas oleh abang, atau sebaliknya. Jadi dalam hal ini maka semua keluarga mendapatkan haknya seperti diperintah oleh Allah SWT. Ini adil. Innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan.
Sesungguhnya Allah memerintah kamu berlaku adil dan ihsan. Nah, dan ada seorang sahabat Nabi bernama Bashir. Bashir, dia datang kepada Rasulullah dan mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya ini ada hamba sahaya, ingin saya berikan kepada anak lelaki saya." Kemudian dia meminta Nabi menjadi saksi. Ada hadiah hebah akan diberikan kepada anaknya dengan meminta Nabi sebagai saksi. Kemudian kata Nabi, bertanya kepada Bashir, "Kamu ada anak yang lain atau tidak?" Katanya, "Ada." Kata Nabi, "Ke anak yang lain kamu beri atau tidak?" Dia kata tidak. Kata Nabi, "Kalau begitu aku tak boleh jadi saksi kepada pemberian yang tidak adil." Orang tua bagi kepada anaknya satu dibagi, yang lain tak dibagi. Kata Nabi, ini agihan tidak adil, ini hadiah tidak adil. Faham Tom? Jadi dituntut berlaku adil. Yang kedua, wa ammal fadlu fahuwa an la tastaghsiya alaihim fi talab al-huquq allati awjabaha Allah laka alaihim wa an tarfiq bihim wa tukhaliquhum bil akhlaqil karimah wa tubasituhum fi ba'd al-awqati min ghairi ithmin biqadri ma tazulul wahsyatu wat tanfiru wa tabqal haibatu wat tawqir. Adapun bersikap ihsan, bersikap baik selain daripada adil, bersikap baik atau ihsan kepada orang yang dijaga, orang yang bertanggung jawab kepada kita sebagai seorang pemimpin, kepada keluarga. Fahuwa, adapun bersikap ihsan dan baik kepada mereka itu maksudnya adalah an la tastaqsiya alaihim fi talabil huquq allati awjabaha Allahu laka alaihim. Yani hendaklah kamu tidak terlalu menekankan untuk menuntut hak kamu yang ditetapkan terhadap mereka. Yani tidak terlalu menuntut apa yang menjadi hak kita terhadap mereka lebih daripada kita menumpukan hak mereka kepada kita. Dan kita lebih untuk nak bersikap pejam mata sebelah atau menggugurkan hak dalam hal-hal yang tidak bertentangan dengan syarak demi untuk menjaga keharmonian keluarga. Yakni bila menyikapi kepada sikap-sikap yang kurang baik kepada anak-anak, hendaklah kita tidak menuntut hak kita kepada mereka. Lebih daripada kita memaafkan kepada mereka, menggugurkan hak kita kepada mereka demi kebaikan bersama yang kalau dia tak gugurkan haknya terhadap anak-anaknya, maka anak akan menanggung dosa besar karena tidak menunaikan hak orang tua. Akan tetapi yang perlu, kata Imam Al-Haddad, hendaklah kamu berlemah lembut kepada mereka. Bila anak-anak sudah dipenuhi haknya, dijaga, dibelikan makanan, minuman, pakaian, disekolahkan. Namun dalam hal ini, terkadang anak itu kurang menjaga orang tua. Kurang memberikan perhatian kepada orang tua. Dalam hal ini, orang tua janganlah menuntut haknya sehingga dengan dia menuntut hak kepada anaknya bila tak ditunaikan, anaknya akan menanggung dosa besar karena derhaka kepada orang tua. Namun bagi orang tua menggugurkan haknya sambil menegur, sambil memberitahu, sambil mengingatkan, sambil mengajarkan kepada anak-anak supaya hormat kepada orang tuanya. Faham Tom? Walihada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, ayyuma imra'atin batat, siapa saja wanita yang tidur malam sementara suaminya sedang marah kepadanya tak dipedulikan oleh istrinya, maka dia akan dilaknat oleh malaikat sampai subuh, sampai pagi. Maka dalam hal ini, adakah seorang suami akan berfikir biar
padan muka istriku kena laknat oleh malaikat karena dia derhaka kepada aku. Suami macam mana kalau membiarkan istrinya kena laknat? Dalam hal ini, suami perlu untuk bertolak ansur, menjadi sebab terselamatnya istrinya daripada dilaknat oleh malaikat karena sikap kurang sopan si istri kepada suami tadi. Maka dalam hal ini suami memaafkan, menggugurkan supaya tak kena laknat istrinya itu. Mungkin orang akan bertanya, kalau begitu untuk apa Nabi memberitahukan kalau istri tak jaga hati suami dan tidur malam sementara suaminya tengah marah, lalu dia dilaknat sampai pagi? Hadis itu mengingatkan agar supaya istri jangan menjadi sebab kena laknat. Bukan untuk menjadi alasan kepada suami mengatakan padan muka istri kena laknat kalau tak hormat kepada suami. Tak seperti itu. Itu tahdzir, peringatan. Tiada sesiapa suami yang sayang kepada istrinya akan membiarkan istrinya kena laknat. Wa fil hadis, dalam hadis Nabi Muhammad SAW, ada 3 orang yang salatnya tak akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di antaranya adalah seorang istri yang membiarkan suaminya marah dan tidak meminta ridha kepada suaminya, tidak meminta maaf kepada suaminya. Tentunya dalam hal-hal yang kesalahan itu adalah daripada pihak si istri, bukan kesalahan daripada pihak si suami. Kalau suami yang salah, ya suami kena minta maaf. Tapi ini merujuk kepada peristiwa bila yang salah itu istrinya namun tak peduli dan tidak minta maaf. Biasanya ego. Biasanya dia yang minta dirayu. Kata orang. Dan dalam hal ini, suami hendaklah bersikap ihsan, bersikap al-fadl, bersikap memaafkan. Karena tak akan membiarkan seorang suami yang sayang kepada istrinya untuk dibiarkan dilaknat ataupun dibiarkan solatnya tidak diterima karena kekurang hajarannya atau tidak sopannya kepada suaminya. Maka dalam hal ini kata Amal Haddad wa Amal Fadl, adapun bersikap ihsan itu an la taqsi alaihim fi talabil huquq allati awjabaha Allah laka alaihim. Jangan terlalu banyak untuk nak menuntut daripada mereka yang bertanggung jawab kepada kamu, melainkan kamu bersikap lemah lembut, memaafkan, menasihati, tidak menuntut kepada perkara yang tidak bercanggah dengan syariat. Of course lah. Wa an tarfaq bihim, hendaklah kamu berlemah lembut kepada mereka. Wa tukhaliquhum bil akhlaqil karimah, dan hendaklah kamu berakhlak yang baik kepada mereka. Wa tubasituhum, dan hendaklah kamu sedikit banyak bergurau dengan mereka. Di sebahagian waktu pada gurauan yang tidak membawa dosa, untuk agar supaya hilang daripada diri kamu rasa kesunyian, rasa hubungan jauh tanpa menggugurkan kehormatan kamu. Artinya dalam hal ini, sebagai seorang tua atau sebagai seorang suami, bila ada hak padanya tidak dipenuhi oleh istri atau oleh anak, carilah ruang untuk memaafkan sambil menegur kepada mereka dan tidak menuntut. Karena kalau dituntut kepada perkara yang tak terpenuhi, maka istri akan dosa besar, anak pun akan berdosa besar. Tak mungkin orang tua akan membiarkan anaknya menanggung dosa besar, demikian juga suami. Namun pada masa yang sama, dinasihat, ditegur, berakhlak, mengingatkan kepada mereka, dan pada masa yang sama ambil ruang untuk mendekati mereka, keluarga ini, dengan bergurau, dengan berhibur, dengan melancong, dengan hiburan-hiburan supaya apa? Supaya tak nampak hidup di rumah ini tegang. Tak nampak hidup di rumah macam hanya yang fokus kepada yang tuntut menuntut hak satu dengan yang lain, adil tanpa ada ihsan. Maka dalam hal ini tidaklah kehidupan dalam rumah tangga
akan menjadi baik bila tidak dikedepankan sikap ihsan di dalam pergaulan rumah tangga. Ada berkenaan dengan kata-kata Imam Abdullah bin Alwi al-Haddad. Naam. Wa 'alaika bil 'afwi an musiihim. Hendaklah kamu bersikap memaafkan an musiihim, terhadap mereka yang bersalah. Was-safhi an janihim, dan melupakan kesalahan-kesalahan mereka, yakni ahli keluarga kita, isteri ke atau orang yang di bawah jagaan kita, bila berbuat salah, maafkan. Lupakan kesalahan mereka. Waj'alhum batinan fi hillin mimma ikhtalasuhu min malik, dan bila terkait dengan masalah harta yang diambil oleh mereka, hendaklah kamu jadikan dalam hati kamu, halalkan. Fa'innaka sawfa tajidu dhalika fi kiffati hasanatik, karena sesungguhnya kamu akan mendapatkan ganti pada timbangan amal baik kamu. Macam mana nak maafkan? Dia ambil duit aku. Dia hutang, dia tak kasih pulang. Bukan sikit pun hutang yang... Bila terkait dengan hubungan kekeluargaan yang rapat, ya, macam isteri berhutang kepada suami contohnya, atau sebaliknya, bila tidak dibayar hutangnya, tengoklah aspek yang lain. Ini isteri aku, ini suami aku, ini anak aku, ini orang tua aku, yang ada kaitan silaturahim yang diperintahkan untuk disambung sesama kita. Apa gerangan kalau dia tak bayar hutang lalu aku tidak riza? Di kuburnya dia tak akan lepas nanti. Tak akan kita biarkan pasangan kita atau orang kita sayang daripada keluarga kita, anak kita, orang tua kita masuk kubur akan tanggung hutang kepada keluarganya sendiri yang tidak dimaafkan. Tak akan kita pasal duit tidak mahu menggugurkan dengan membiarkan keluarga kita akan diseksa di kubur atau di akhirat, wal'iyadzubillah. Kata Imam Al-Haddad, maafkan kepada mereka. Walaupun mereka ambil duit kamu, dalam hati tanamkan. Tetap tuntut, tak apalah. Hutang, namanya hutang kan. Tuntut, ya, minta hutang tu. Tapi tanam dalam hati, kalau dia tak bayar juga, aku halalkan. Supaya apa? Supaya dia tak tanggung dosa yang berat di barzakhnya, apatah lagi di akhiratnya. Kata Imam Al-Haddad, kalau kamu berbuat demikian, memaafkan, fa innaka sawfa tajidu dzalika fi kiffati hasanatik, maka kamu akan melihat bagaimana besarnya pemberian Allah pada timbangan amal baik kamu. Fala yanbaghi an yakuna hadduka minhum ats-tsawab wa hadduhum minka al-iqab. Tak sepatutnya kamu hanya menginginkan pahala, sementara dengan kamu tidak memaafkan kepada mereka, mereka akan menanggung hukuman. Ya Allah. Faham tak? Macam mana kalau suami berhutang kepada isteri? Suami tak bayar. Kata isteri, aku tuntut engkau di akhirat nanti, aku tak akan maafkan. Coba pikir, kalau meninggal dunia, suaminya masuk dalam kubur, belum sepah musalah mungkar dan nakir, hutang dulu. Adakah ada seorang perasaan seorang istri yang sekian lama hidup dengan suaminya akan membiarkan suaminya diseksa di dalam kubur karena duit? Hanya ingin mencari kepuasan saja di dalam hati? Kalau tahu sedikit daripada dahsyatnya siksaan kubur yang tak tertanggung dahsyatnya, maka tak akan ada hati sesiapapun melainkan akan tersentuh dan berbelas kasihan kepada orang yang tersiksa di kubur. Apatah lagi kalau itu orang yang dekat dengan kita. Suami kita, isteri kita, anak kita, orang tua kita. Macam mana kita boleh membiarkan mereka tersiksa di kubur karena kita jadi sebab? Gugurkan haknya, maafkan, halalkan. Allah Subhanahu wa taala akan ganti daripada tempat yang lain. Wa qad su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
كم يغفر للرقيق في كل يوم قال 70 زلة. Nah. Wahadihil musa wallahu taala alam bisawab. Insyaallah kita akan teruskan pengajian Rawhah pada pertemuan yang akan datang. Wahadil musamaha innama hiya min fi hukukika wa amma fi hukukillahi fala wajha laha. Maaf yang kamu berikan ini kepada orang yang kamu jaga, orang yang amanah nafkahnya itu kepada kamu, adalah bila maaf itu terkait dengan kesalahan-kesalahan yang menyentuh kepada dirimu, kepada hak kamu. Tetapi bila kesalahan mereka itu terkait dengan haknya Allah, maka tiada hak bagi kamu nak memaafkan. Macam mana? Anak tidak solat. Kemudian orang tua, okey, aku maafkan kamu. Apa haknya orang tua nak maafkan kesalahan anak tidak solat? Dia bukan salah kepada orang tuanya, dia salah kepada Tuhan. Nah, minta maaf kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana qada kena ganti. Isteri tak pakai tudung. Faham tak? Lepas tu suaminya kata, okey, aku maafkan kamu tak pakai tudung. Apa haknya suami nak maafkan kepada isteri tak pakai tudung, berdedahkan aurat? Dia bukan salah kepada suaminya, dia salah kepada Allah yang suruh pakai tudung, bukan suami. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala, maka dalam hal ini kesalahan kepada Allah, bukan suami atau bukan keluarga yang memaafkan. Tiada siapa boleh memaafkan kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dalam hal ini dia kena insaf, kena bertaubat, dan tak ada ruang bagi sesiapapun untuk menghalang orang jagaannya melakukan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang tua marah kepada anaknya, tak apa tak solat, yang penting belajar. Mana boleh orang tua cakap macam tu? Suami cakap, tak apa tak pakai tudung, yang penting boleh jaga kehormatan diri. Mana boleh cakap macam tu? Tudung bukan hak suami. Solat bukan hak orang tua nak suruh atau nak memaafkan atau tidak. Itu perintah wajib dari Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tom? Ada berkenaan dengan bertanggungjawab kepada orang yang berada di bawah jagaan kita. Nah, wa khassan nisaa min ahli baitika bimazidi hifdhin wa tafakkudin fa innahunna naqisatu aqlin wa dinin wa 'allimhunna ahkam al-haid wa fara'id al-ghusl wal wudu' was salah was siyam wa huquq al-azwaj wa ma yajri majra dhalik. Khususnya yang perlu diberi perhatian adalah kaum wanita daripada keluarga kamu, untuk kamu jaga, kamu didik. Sesungguhnya mereka ada keperluan-keperluan yang perlu diberikan kepada mereka untuk diajarkan naqisatu aqlin wa dinin, karena kaum wanita ini ada sedikit kekurangan pada cara pemahamannya dan juga kepada agamanya. Maksudnya merujuk kepada kaum wanita ini kurang pada agamanya kalau tengah datang bulan tak solat dan tak boleh berpuasa. Dikatakan kurang pada pemahamannya bukan dari segi IQ, bukan. Tetapi dari segi hukum menjadi saksi, orang menjadi saksi kalau daripada kalangan wanita, 2 wanita, 1 laki-laki. Bukan ini berbahas tentang IQ. Tidak. Jadi orang pun kadang-kadang salah. Ini Islam ni apa ini? Dia perli kaum wanita. Dia rendahkan kaum wanita. Dia tak belajar Islam secara keseluruhan. Wa'allimhunna, ajarkan kepada mereka hukum hakam terkait dengan haid, terkait dengan kewajiban-kewajiban mandi, wudu, puasa, salat, dan diajarkan hak-hak suami. Kalau masih kecil ada anak remaja di rumah kita ini, diajarkan kepada mereka tanggungjawab untuk menjadi istri, nak menjadi ibu, supaya bila berkahwin sudah ready untuk jalankan tugas. Wagatat tasi' ra'iyatu ba'dil ibadi kas-salatin wal ulama, dan akan meluaslah tanggungjawab terhadap rakyat ini, terhadap para salatin, pada pemimpin-pemimpin, dan juga para ulama-ulama. Pemimpin bertanggungjawab kepada yang dipimpin, ulama bertanggungjawab kepada umat. Maka dengan demikian,
pemimpin itu adalah rakyatnya pemimpin adalah rakyat jelata, rakyatnya ulama adalah umat untuk dididik, diberi pendidikan, diajarkan. So masing-masing pun ada tanggungjawabnya. Wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap pemimpin akan dipertanggungjawabkan atas siapa yang dipimpin. Pemimpin negara akan dipertanggungjawabkan tanggung jawab kekuasaannya. Pemimpin dalam ilmu, para ulama akan dipertanggungjawabkan juga. Pemimpin keluarga juga akan dipertanggungjawabkan. Masing-masing adalah pemimpin dan akan dipertanggungjawabkan atas siapa yang dipimpin. Qala Allah Ta'ala, Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Bukan ya'murukum ya, ya'muru bil adli. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Sesungguhnya Allah memerintahkan berlaku adil dan ihsan. Wa qala alaihi salatu wassalam, Allahumma man waliya min amri ummati syai'an farafaqa bihim farfaq bihi wa man syaqqa alaihim fashquq alaihi. Doa Nabi Muhammad SAW, Ya Allah, siapa di antara umatku yang memimpin, menjadi pemimpin terhadap orang lain, lalu berlemah lembut, maka hendaklah engkau berlemah lembut juga kepadanya. Dan barang siapa di antara mereka yang dia syaqqa alaihi, mempersukar, mempersulit terhadap yang dipimpin, persulitlah juga dia, kata Nabi SAW. Wa qala alaihi salatu wassalam, ma min walin yamutu yawma yamutu huwa ghashin li ra'iyatihi illa harramallahu alaihi al-jannah al-hadis. Fil hadis, tidak ada seorang pemimpin yang meninggal dunia di mana dia saat meninggal dalam keadaan menipu kepada rakyatnya, melainkan Allah akan mengharamkan ke atasnya syurga. La ilaha illallah. Kalau diharamkan syurga, nak ke mana kalau bukan ke neraka? Walayadu billah. Oleh sebab yang demikian, mari kita mengetahui siapa kita dan siapa yang kita pimpin. Setiap kita pemimpin dan kita kena tahu siapa yang kita pimpin. Jangan kita duk condemn seakan-akan kita ini bukan pemimpin, hanya orang lain saja pemimpin. Jangan hanya melihat, pemimpin itu hanya memimpin negara saja. La. Anda pemimpin, kamu pemimpin. Pemimpin kepada diri kamu sendiri, pemimpin kepada mata kamu, kepada lisan, kepada telinga, kepada kaki, kepada kemaluan, kepada perut. Bertanggungjawab pemimpin kepada keluarganya, kepada istri, kepada anak-anak, kepada jiran tetangga juga. Bertanggungjawab sebagai hak kejiranan. Kepada anak yatim, yang menjaga anak yatim, pemimpin. Demikian juga para ulama, pemimpin juga. Para ustaz, pemimpin juga. Para pendakwah, pemimpin juga. Menyampaikan dengan betul, bertanggungjawab atas siapa yang dipimpin, termasuk juga para penguasa kekuasaan. Ia juga ada pemimpin yang juga akan dipertanggungjawabkan. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita pemimpin yang baik dan adil dan juga ihsan. Amin. Allahumma amin. الفاتحة لسنة مشينا على رسول الله وأهل بيته وأصحابه وذريته ما تناسون ومدينة وسلم عبد الله بن الحداد صون فرم الله على درجاته من جنة فنا بسرعة من وارد في الدين والدين والآخرة على أحد وصول شمال الآخرة الدين والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ربنا تقبل منا انك انت صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه اهلنا وقرابات لنا في ديننا ما اهل القتر وانثى وذكر، رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولنا فعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وادخل القيا علماء نحظى بالخير نكفى كل شر، ربنا واصلح لنا كل الشؤون وقرب الرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، وفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله توشى المصطفى من إلى الحق دعانا، والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسار في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا،
فأتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش السحب والحمد للإله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائم ما هبت النسائم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلق رضا نفسه دون عرش مداد كلماته تقبل الله منكم